Polis kat luar ke? Tarah kat dalam? Ada. Seorang luar kanan. Seorang kiri. Okay. Gerak. Hash. Oh, pucuk lah. Betul. Luar nombor 3. Kasut 12. Helmet over, Helmet. Segala isi hatiku harap kau sadar. Selama ku cuba hadapi ku jadi tabah. Harapanku melayang di tiup bambu sawah. Meskipun masa dah lalu walau bertahun, tapi akan ku tetap setia menunggumu. Walaupun lidahku masih terkeluh, isi hatiku takkan pernah membisu. Sayang kau perlu, menyayang kau itu. Canda dan hidup di setiap langkahku. Setiap degupan kau rima dan irama. Setiap nafasku.